Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, iCitra RM 10,000 secara one-off bakal diumum dalam belanjawan 2021. Ramai yang bertanya mengenai status terkini tuntutan rakyat terhadap pengeluaran iCitra RM 10,000 secara one-off. Terkini, Ketua Pemuda UMNO Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki dalam hantaran di Facebooknya memberi bayangan bahwa tuntutan rakyat dibangkitkan Pemuda UMNO termasuk pengeluaran iCitra kumpulan uang simpanan pekerja sebanyak RM 10,000 secara one-off bakal dilaksanakan kerajaan. Beliau juga telah membuat follow-up bagi memaklumkan tuntutan ini terhadap Perdana Menteri dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi malam kemarin. Sebelum ini, Datuk Ashraf telah mengemukakan 10 permintaan rakyat untuk tambah baik bantuan rakyat termasuklah tuntutan pengeluaran secara lamsam berbanding berkala setiap bulan. Daripada 10 senarai tersebut, beberapa permintaan telah dilaksanakan seperti bantuan khas COVID-19 BKC yang telah pun disalurkan pada awal September yang lepas untuk BKC fasa pertama. Namun bagi permintaan terhadap pengeluaran KWSP belum ada kata putus lagi daripada pihak kerajaan. Pun begitu, kerajaan sedang memperhalusi dan mengkaji secara menyeluruh cadangan untuk menaikkan had pengeluaran kemudahan iCitra menerusi KWSP kumpulan uang simpanan pekerja. Timbalan Menteri Keuangan 2 Yamani Hafiz Musa berkata, pelbagai aspek akan diambil kira termasuk bantuan disalurkan kerajaan kepada rakyat dalam usaha membantu meringankan beban keuangan ahli KWSP terjejas akibat pandemik COVID-19. Semoga pengeluaran iCitra RM 10,000 ini bakal menjadi kenyataan dalam meringankan beban rakyat yang terkesan dengan pandemik COVID-19.